Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin dan pada hari ini kita akan menyah kotak sebuah laptop terbaru daripada MSI iaitu MSI GF 63. So, ni dapat kotak dia macam biasa. MSI ada kotak kali hitam dia macam standard. Tapi ni ada spesifikasi dia sedikit. Kita akan bercakap tentang kemudian. Kita buka kotak dulu. Okey. So, nampak dari sini macam biasa. Laptop kita keluarkan dulu. So selain daripada laptop ni, dalam ni ada buku panduan dan juga pengecas laptop dia lah. Nanti kita buka kemudian. So mari kita buka package ini. So macam biasa, MSI terkenal dengan rekaan, bentuk rekaan laptop mereka berwarna hitam dengan aksen berwarna merah. Tak semacam laptop MSI yang biasanya kalau kita dapat lihat keseluruhannya, kalau bukan laptop premium, biasa akan dibuat daripada plastik. Tapi ini dapat dilihat dia gabungan aluminium dan juga polikarbonat. Dapat lihat di sini. So apa membezakan laptop ni dengan laptop MSI yang lain? So pertama ialah skrin 14 inci dia. Yang first yang kita dapat lihat ialah bezel belah tepi kiri dan kanan laptop ni nipis. Tak seperti laptop MSI yang kebanyakannya sebelum ni bezel tebal di atas kiri kanan dan atas bawah juga. Bercakap tentang spesifikasi dulu. Okey, laptop ni menggunakan CPU Intel Core i7 8750H dan juga memori 8GB. Dan juga mempunyai storan 1TB cakra keras yang digabungkan dengan memori Intel Optane 16GB yang membolehkannya menambah baikkan prestasi storan tersebut hampir lebih laju daripada biasanya. Selain daripada itu juga, dia juga menggunakan kad grafik Nvidia GTX 1050 2GB. So bercakap lagi tentang rekaan bentuk laptop ni, dalam dia pun boleh dikatakan ada juga gabungan aluminium dan juga polikarbonat. Papan kekunci dia warna hitam dan merah. So bila buka, saya assume bila buka lampu ada nyalaan lampu dekat belakang berwarna merah. Sayang sekali dia tak ada RGB, but tu mungkin kalau awak tak nak RGB okey juga. Mari kita lihat bahagian tepi. Dari segi I/O port, laptop ni dilengkapi dengan port USB 3.0 2, satu USB Type C, port LAN dan juga audio dengan mikrofon, dan sebelah lagi satu ialah port USB 3.0 dan juga ini palam kuasa dia. Saya juga perasan bahawa laptop ni tak ada SD card. Tak tahu jika ini rekaan yang baru daripada MSI, but biasanya kalau laptop macam ni dia sekurang-kurangnya akan ada, kalau tak SD card slot pun sekurang-kurangnya akan ada micro SD card, tapi nampaknya tak ada. So atasnya juga ada HDMI port, so boleh digunakan untuk melanjutkan paparan kepada paparan kedua. So bercakap tentang ciri-ciri yang ada pada laptop ni, ciri pertama ialah Nahimitri, dia punya speaker system dia tersendiri. Kedua ialah MSI Shift. MSI Shift ialah ciri overclocking, di mana dengan menekan satu butang saja anda boleh menyelewah jam PC anda supaya dia punya prestasi lebih tinggi. So ini juga digabungkan dengan dia punya sistem penyejukannya yang tersendiri, dan ini bergantung kepada keperluan anda. Jika anda sedang bermain game dan anda mahukan prestasi lebih tinggi, obviously kipas dia akan bergerak dengan lebih pantas lagi. So MSI ada lagi satu ciri terbaru, iaitu yang dinamakan MSI App Player. Jika anda familiar dengan aplikasi BlueStacks, di mana anda boleh mengolokkan sistem operasi Android pada komputer, ia lebih kurang sama. Dan malah App Player ni MSI juga bekerjasama dengan BlueStacks untuk develop app ni. Tetapi bezanya di sini ialah anda boleh menggabungkan juga ciri-ciri MSI tersendiri, seperti papan kekunci berlampunya. Anda boleh menggerakkan permainan macam PUBG, Honkai Impacted dan sebagainya untuk bermain menggunakan spesifikasi laptop ini. Jadi laptop ni pun boleh, jika dilihat rekaan dia yang serba nipis, tutup macam ni pun dia tak setebal macam 20mm saja. Ringan, boleh dibawa ke mana-mana. Bawahnya juga boleh dibuka jika anda ingin mengubah suai laptop ini, spesifikasi dalamnya seperti memori ataupun storan.
seperti tadi ringan, saya rasa kurang daripada 2 kg laptop ni. So memang kalau bawa masuk dalam beg boleh pergi ke mana-mana sahaja. Dalam pada itu baterinya juga dikatakan hadir sepanjang 7 jam dengan satu pengecasan penuh. Bila dah charge satu malam tu, boleh bawa ke mana-mana, tak payah bawa power brick dia yang biasalah kalau laptop gaming power brick dia memang semua dah besar-besar sekarang kan. MSI juga telah menyatakan bahawa harga laptop ini ialah RM4,399 dan boleh dibeli bermula bulan ini ataupun pertengahan bulan ini, tak silap saya. Okay. Sekian saja nyah kotak MSI GF 63 ini. Anda telah bersama saya Nazrin, majulah teknologi untuk negara.